saya percaya bahawa ada orang yang menjadikan apa ni pilihan raya ini sebagai national referendum. Misalnya DAP terang-terang nak tolak hudud, contohnya. PAS terang-terang nakkan hudud. Saya rasa PAS yang terperangkap dalam soal ni. Menang DAP, dia akan menjadikan ini national referendum bahawa teriakkan DAP selama ini untuk menolak hudud mendapat sokongan orang, termasuk orang-orang PAS yang diperangkap kerana nak menang satu kerusi, akan diperangkap oleh DAP bahawa, you see, orang PAS di Teluk Intan pun tolak permintaan pemimpin PAS di Kelantan apa nak buat hudud. Orang di sini pun, walaupun calonnya pun terang-terang mengatakan kalau saya menang pun saya akan tolak hudud. Jadi saya tahu bahawa apa ni, kalau dari segi kami, kami lihat ini merupakan apa ni, siapa makan siapa. Kalau menang, DAP menang, jelas bahawa ini kemenangan DAP untuk menolak hudud yang akan dibawa oleh PAS.